memaklumkan kepada masyarakat ramai tentang kejayaan pihak polis, khususnya IPD Dan Wangi, yang telah berjaya melumpuhkan satu aktiviti perjudian haram lah. Yeah. Jadi operasi ini dimulakan oleh bahagian pengurusan jenayah IPD Dan Wangi pada 17 Mei yang lalu, apabila pihak polis nama Jabatan Sarkan Jenayah Dan Wangi ini menyerbu sebuah premis di sekitar jalan Pudu, Kuala Lumpur, dan telah menangkap 9 orang di mana 6 daripadanya merupakan warga negara Bangladesh dan Myanmar, dan satu lelaki Cina tempatan ya, dalam serbuan itu. Jadi dalam serbuan itu juga telah dirampas ya, peralatan komputer yang diguna untuk bermain judi ya, bermain judi, dan ringgit Malaysia RM10,000 ya, lebih sikit RM10,000 apa nama cash lah daripada serbuan itu. Susulan daripada serbuan itu, pihak polis telah menjalankan soal siasat, dan daripada soal siasat ini polis telah menangkap 10 orang lagi. 10 lagi tangkapan itu, 10 lelaki Cina warga negara Malaysia, satu perempuan Cina warga negara Malaysia. Ya. Yeah. Dan pihak polis turut menangkap seorang lelaki Cina yang dipercayai menjadi dalang kepada aktiviti jenayah inilah, ya. Yeah. Seorang lelaki Cina bergelar Datuk Sri yang kita percaya menjadi dalang kepada aktiviti perjudian. Dan daripada soal siasat dan tangkapan ini, pihak polis telah merampas ya, wang tunai berjumlah RM579,000, ya, 3 utas jam tangan yang bernilai RM238,000, 7 jongkok emas dan satu loket yang bernilai lebih kurang dalam RM58,000, dan 3 buah kenderaan yang apa nama mempunyai nilai besaran di sekitar 1.2 juta ringgit.